evil is a product of bad nurture. Humans are intrinsically good. Oh, that's a lie. Berita terbaik untuk para peminat High Council. Kini anda boleh stream ke semua episod di saluran 100 Project High Council. Budak-budak yang baju let out semua tu, diorang ada lesen. Senang cerita, nak jadi sampah masyarakat kat sini, kena ada lesen. Lesen ni siapa yang pergi? High Council. Selamat datang ke Kudrat. Kita orang High Council tahun ni. Dan aku Kaha. Kapla. High Council. Saksikan episod khas High Council Reunion di sini dan on demand. High Council, bro. Kalau nak imagine fighting style, I tak tahu lagi. I tak imagine apa. Project High Council. Sekarang di saluran 100 dan Astro Go.